walaupun kita at the same position, tapi kita adjust dia punya camera lens tu saja. So that bila kita adjust the camera lens tu tadi, so kita adjust dia punya aperture, kita akan dapat dua image yang beza lah. Okay, so this is for the small aperture, and ini untuk the large aperture. Okay, so tengok macam ni lah. Ni saya rasa tak ada masalah. Okay, second part, this experiment is quite popular. Experiment 6.3, kita nak tengok pada the inference, image distance influenced by the object. So kalau kita tengok influenced by means that here inference yang awal-awal tu mesti responding variable, okay, influenced by manipulating variable. So yang ni biasalah, saya dah discuss daripada form 1 lagi. Inference mesti responding variable influenced by manipulating variables. So hypothesis. So for hypothesis, kita mesti bagi tahu manipulating variable first. So the object distance, tengok ni object distance, ni tadi manipulating variable. So that hypothesis, manipulating variable come first. Okay. So manipulating variable increases, and then the responding variable decreases. So ni kita tengok nanti relationship dia beza sikit lah. Okay. Kalau kita lukis tu dalam you punya textbook awal-awal tu kita ada banyak lah, okay, relationship. Tapi kalau untuk relationship untuk graph, you kena cerita sama ada dia directly proportional or inversely proportional, macam tu you kena bagi tahulah, okay, based on the graph only. And then our aim here to study the relationship between object and the image for a convex lens. So that convex lens, nanti kita tengoklah convex lens apa dia punya. If you check textbook page 261, okay, so we have converging plane for convex lens, yang positif, and negative for concave lens. Itu nanti kita akan buat pengiraan lah, tapi yang ni kita belum nak kira apa-apa lagi lah. Okay, and then the second aim to determine the focal length of a thin lens using the lens formula. So that tadi lens formula awal-awal ni lah kita nak tengok. That's why we need to know the relationship of the lens using this thin lens formula. So manipulated variables easy, responding variable also easy. Kalau dalam paper 3, we have two sections. First section, question 1 and question 2. Okay, yang ni memang dia dah bagi semua. So that yang tu indicates the total mark is 28 marks. And then for second part is question 3 and question 4. So for 3 or 4, you have to choose anyone. Salah satu je lah. Either awak nak jawab soalan nombor 3 ataupun nak jawab soalan nombor 4. Itu tak ada masalah. Tapi for part for section 1, paper 3, number 1 and number 2 is compulsory. Wajib jawab lah, tak boleh tinggal. Normally, student dia nak fokus sangat pada part yang kedua ni tadi, yang memang you kena buat semua sendiri. So itu banyak nak hafal. Tapi saya nasihatkan untuk fokuskan pada yang question 1 and question 2 lah. This is for paper 3. Okay, dia lagi senang kita nak jawab. So manipulated variable as responding variable easy. Constant variable. Constant variable ni you kena highlight. Constant variable you tak boleh simply ambil saja yang lain-lain. Because constant variable mesti something yang kita boleh measure juga. Okay, can be measured. Tak boleh yang tak boleh measure you letak as a constant variable. In physics, constant variable can be measured. That's why kita namakan dia physics. Okay, so yang sini constant adalah focal length. Okay, so kita ada apa dekat sini, the convex lens. So dia dah bagi dekat situ convex lens is 10 cm, and then we have a lens holder, and then we have the bulb, we have a wooden block. So kalau kita tengok a wooden block dekat sini, just kita nak make sure the bulb kita boleh letak higher position.
Okay, and then we have a power supply. Make sure the bulb ni tadi kita boleh ignite. And then we have a cardboard with a small triangular shape. Okay, kita tak nak ada ganggu yang lain-lain sebab kita nak fokus pada dia punya cahaya dekat sini, dekat bulb tu. And then we have a white screen and a meter rule. So dekat sini yang penting, paling penting ni kena ada adalah white screen sebab kita nak tengok yang sharp tu dekat mana. Okay, and then you must put the meter ruler ni lah. Okay. Sebab kalau yang ni tak ada, eksperimen tu tadi tak boleh nak dijalankan. Okay. So, note, this experiment should be carried out in a dark room. So dekat sini nanti dia adalah, okay, precaution to be taken, increase accuracy. So dekat sini boleh letak lah. Experiment should be carried out in a dark room. Okay. Yang ni pun kena make sure je sharp lah, boleh nampak sharp. So procedure number 1 yang biasa ni kita akan lukis yang macam ni, simple saja, and set up the apparatus, and then switch on the bulb, and start the experiment with object distance 15 cm, and then adjust position of the screen until the sharp image form. Sebab kita nak check dia punya V tu berapa. Okay, so tadi kita ada U and V kan, so that you kena tahulah U tu apa, V tu apa. Okay, so V adalah image distance. So tu yang kita nak make sure berapa. Kalau kita adjust dia punya object distance 15 cm, so that what is the image distance, so V. Nak confirmkan kita mesti dapat sharp image. So kalau kita dapat ni cahaya yang paling terang lah, dia macam paling bright dekat situ lah. And then we measure and we record. And then you need to repeat the step. Soalan ni dia soalan yang saya bagi tahu tadi, question number 3 or number 4. Yang ni indicates 12 mark only. Kalau number 1 and number 2 tu indicates 28 mark. So total marks campur dua-dua tu kita dapat dalam 40 lah. Okay. So yang kalau ni untuk question number 3 tu. So dah dapat ni, kena bagi tahu repeat the step. Okay. But kalau nak repeat the step with object distance, you kena letakkan semua sekali. Okay. U 20 cm and then 25 cm, 30 cm, 35 cm. Tengok tak dekat sini? 20.0 cm, 25.0 cm. Kena ada 0.0 cm sebab kita tahu the sensitivity of the meter rule is 0.1 cm ataupun kita boleh measure 1 mm. That's why mesti letakkan 0. Kena ada 1 decimal places. Okay. And then mesti ada at least repeat 1, 2, 3, 4. So that the total yang awak mesti ada adalah 5 bacaan lah. Okay. So that ini yang first yang dah buat, and then repeat mesti 4. Ni wajib dalam SPM mesti you buat macam ni. Mesti ada repeat 4 lagi bacaan. And then dia mesti consistent. Okay, yang kalau ni 5, 5, 5, 5. Okay. And then record the readings in the table. So kita dah dapat yang ni object distance. So what is V? And then kena letakkan pula 1 over U and 1 over V. Sebab kita nak apply the Sin's length formula yang ni tadi lah. So 1 over U plus 1 over V. Okay. So yang ni berapa? Ni saya share pada awak terus lah. Dia punya result. Okay. So V yang kita dapat 58, 34, 28, 32, 33 and 20.8. So mesti consistent. Okay, 1 decimal place for this one. And then you buat 1 over U
and 1 over V. Ambil saja nilai ni. Tekan calculator, masukkan saja nilai. And then mesti konsisten. 3. So semua mesti 3 decimal place. Okay. Ada soalan ke? Saya dengar ada yang on mic, ada apa-apa nak tanya? Boleh dulu tanya. Kalau tak nak cakap pun boleh tulis dekat sini. Ada soalan tak? Guys, are you listening or not? So far okay? So far okay or not? So far okay or not? Nak confirmkan yang tu je dulu. Okay. Sebab ini paper 3 yang ni yang paling susah lah orang kata. The question yang belakang tu number 3. Which is you have to set up everything. Nanti saya tunjukkan contoh dia lah kalau ada. Okay. Ataupun next week saya the next class saya akan tunjukkan soalan macam mana untuk paper 3 tu. Sebab kejap lagi saya ada kelas fizik dengan 5 Archimedes. Kelas berdepan. Okay, so kalau tak ada problem, kita continue dekat sini. So that's why dekat sini, you letakkan the first yang you guna calculator, 1 over U, 1 over 15, you dapat yang ni, you punya result. Okay, 3 decimal places. And then you buat yang ni, you dapat ni. So walaupun dalam calculator tulis 0.05, tapi wajib you kena put 0.050. Mesti 3 decimal places lah sebab yang first tadi you dah buat macam tu. So directly semua mesti macam tu. Okay. So yang ni pun sama jugalah. Ni tadi dah ambil 3 decimal places. So yang ni pun mesti sama juga. Okay. Mesti konsisten. And then you nak lukis graph. Sebab dekat sini dia tulis dekat mana tadi. Okay. And then dah dapat yang ni, dia punya table. Plot a graph 1 over V against 1 over U. Okay, here the tips. Ini penting. 1 over V against 1 over U. Which one is Y axis? Which one is X axis? Yang ni mesti Y. Against Y against X. So that yang ni confirm. Tak payah nak fikir panjang. You plot saja, you letakkan terus dekat Y. Dah dapat markah. Yang ni you plot dekat X axis, you dapat markah. Then determine the gradient of the graph. And determine the intercept of the both axis. Nanti intercept tu apa dia, kita check lah. So that kita pergi pada next gambar yang kedua. Okay. Yeah. So tadi saya bagi tahu kena plot graph saja dulu. Okay. Kena letak mesti besar So dia kata graph mesti size dia 3/4 daripada graph paper lah. Dia tak boleh half. You kena gunakan, kalau boleh lagi besar lagi bagus lah. Okay. So yang ni buat saja graph macam ni. And then label 1 over U, 1 over V. And then bukan label saja, you kena letakkan dia punya unit. Okay. So the symbol and unit ni compulsory. So centimeter per negative. Because 1 over. That's why kita ada negative. Ni tadi kita gunakan centimeter. Yang ni pun sama juga. So ni you dah dapat dah 1 mark. Bila ni dah complete, you dapat plot, letakkan axis dia betul, and then letakkan dia punya symbol, unit betul, dua-dua ni, you dapat 1 mark. And then determine the gradient. Ni tadi dah dapat table. Mana tadi? Okay. Dah dapat table ni, yang ni saya kena fokuskan jugalah. Okay. Yang ni range je mesti pilih betul-betul. So kalau kita check yang ni, range mesti start daripada 0.01 until 0.048. So that
0.01 until 0.05 centimeter. Okay, yang ni dia punya range daripada 0.01 until 0.07. Sebab yang ni yang paling kecil lah tadi. Sebab kita nak konsisten, ni tadi dah 0.01, ni pun kita start lah daripada 0.01 until 0.07. Okay. So bila dah dapat macam tu, kita lukis graf. Ini tadi 0.01 until 0.07 for x axis, and then yang ni tadi 0.01 until 0.05 should be tadi kan. Tapi sebab kita nak buat lagi besar, tak apalah, kita buat je yang lagi besar. Okay, and then you plot. Dapat yang dekat sini berapa nilai dia semua, kena letak macam X tu lah. Okay, and then dapatkan baseline. Macam mana nak dapatkan baseline? You kena gunakan pembaris yang panjang. Kalau tak guna pembaris yang panjang, dia akan jadi problem lah. Okay, saya nak tunjuk kejap. Open this. Okay, alright. Okay, so yang ni saya gunakan merah. Okay, yang ni kalau siapa yang tak gunakan pembaris panjang, you ada problem, you akan lukis mungkin macam ni, dia tak dapat panjang betul-betul lah. Okay, and then you continue pula, dia tak nampak lurus macam tu, bahayalah. Okay, so that kalau dekat sini orang tu fokus, examiner dia fokus dekat sini lah. So that yang ni you tak akan dapat baseline. Okay, so dia kena bersambung terus, tak boleh nak putus-putus, tak boleh nak apa pun. Okay, and then okay, what is baseline? Baseline kita nak kata mesti dia balance. So jangan stress sangat kalau bukan semua point tu tadi kena pada line. Kita kata balance, dia tak boleh lebih daripada satu. Which is kalau dekat atas ni tadi extra ni, ni kena, pointnya ni kena dekat titik. Okay, yang ni titik ni pun kena juga dekat line. Yang tak kena 1, 2, 3. So jangan risaulah, sebab yang kalau atas tolak bawah ataupun bawah tolak atas, dia mesti extra satu saja, dia tak boleh lebih daripada 2. Let's say kalau bawah ni ada 3, atas ada 1, 3 tolak 1, 2. So kita kata tu tak balance. Kalau yang ni ada 2 dekat sini ada 1, so that 2 tolak 1, 1. So kita kata sebagai balance lah. So jangan nak terlalu stress tentang you punya graph tu tadi. So yang ni dah dapat baseline. Okay, but second dia tanya tadi determine the intercept. So what is intercept? Okay, so intercept kena dekat sinilah. Dia mesti cross. Yang tu maksud intercept. Nanti dia nak gunakan dalam soalan. Okay, and then question number 2. So question number 1 tadi dah settle. Plot a graph 1 over v against 1 over u. So y against x dapat macam ni, dapat baseline semua, tak ada problem. Then determine the gradient. Question number 2, determine the gradient of the graph. Okay, yang ni ada syarat dia. Okay, syarat dekat sini you kena buatkan triangle tu tadi. Okay, you need to interpolate. Buat dotted yang macam ni, dotted line macam tu sampai atas tu. And then syarat dia dekat sini, you kena tulis dekat situ at least 4 times 3 boxes, which is dekat sini kena ada 4 box. Okay, 4 box
times 3 box. 1 box indicate 2 cm. So that dekat sini boleh ada 1, 2, 3. Okay, sorry. Ini ada 4. Ini kita gunakan 4. Dia kata 4 box times 3 box. So 1, 2, ni tak nampak sangat lah box dia. Sorry mata saya pun problem juga ni. Kalau kita gunakan kertas graf yang apa tu, kita nampak sikit. Okay. So nanti you boleh measure lah gunakan you punya ruler. So 1 box means 2 cm. So make sure triangle yang you nak gunakan untuk gradient ni tadi mesti 4 times 3. Tak kisahlah mana yang 4, mana yang 3, tapi mesti besar dia macam tu lah. Kalau you buat kecil saja, let's say you pilih macam ni. Sebab belajar dalam maths, mana-mana sama je kan. Ada yang kata macam tu, tapi tak tahulah fizik ni dia lain sikit. Okay. Let's say you buat macam ni. You got the same answer, the gradient is same. Tapi you tak dapat markah. Sebab apa? Sebab you tak patuh syarat. Okay. Syarat dia mesti gunakan 4 box times 3 box. So 1 box means 2 cm, 2 cm. Tu bahaya dia. Kalau you dapat macam ni, tapi gradient, you letakkan, you gunakan point dekat sini tadi betul. Cancel. Okay. Point dekat sini tadi dah betul. Point dekat sini dah betul. And then you masuk dalam formula. Okay. Y2 minus Y1 over X2 minus X1. Jawapan dia sama. Tapi tak dapat markah. Sebab apa? Sebab dia kata tak ikut syarat. Ni bahaya. Ni kena beware betul-betul lah. Kalau tak rugi nanti. Okay. So dari sini kita dah dapat 0.05 kat situ. And then dekat sini 0.65 and then 0.015. Masuk dalam formula saja kita dapat the gradient. So that. Number 3. Determine the intercept for both axes. So y-intercept, check dekat sini. Tengok dekat graph saja. Berapa jawapan dia. And then letakkan. Tulis kat sini. And then dekat sini pun sama juga. You extrapolate sampailah dekat situ. So dapat jawapan yang ni. Okay. Next. Using lens formula and the graph plotted, determine the focal length of the lens in this experiment. Okay, the next question. Using lens formula and the graph plotted, determine the focal length and the lens in this experiment. So kalau kita check yang awal-awal tadi, the formula asalnya yang ni. Okay, 1 over f equal to 1 over u plus 1 over v. So, by this formula, you kena masukkan dalam yang ni tadi. Okay, gradient tu apa, y apa, sebab you dah belajar y equal to mx plus c. Okay, so kalau kita dah discuss yang tu, susun baliklah. So kita tahu 1 over v ni tadi adalah y. Okay, and then u tu mesti 1 over x adalah 1 over u. Tapi formula dia macam ni lah. So that's why the first thing, yang ni kena jadikan tajuk dia ataupun senang cerita, yang ni kita keluarkan, pindahkan di sebelah sini lah. Okay. So kita akan dapat 1 over v equal to 1 over f minus 1 over u. Tapi kita nak jadikan y equal to mx plus c. So that x ni yang dekat belakang ni tadi, 1 over u tu, bawa pindah ke depan. Bila bawa pindah ke depan, dia akan jadi negative 1 over u. So that ni kita akan dapat. So what is the gradient? Kata the gradient, dapat jawapan dekat situ lah. Jadi pun kita dah kira gradient dia berapa. And then what is c? Okay. C 1 over f.
So that kita ambil daripada jawapan yang sebelum ni tadi. Okay. Y-intercept. C itu adalah Y-intercept. 0.075. Okay, so 0.075 equal to 1 over F. So what is our focal length? So pindahkan saja, masukkan, awak akan dapat 13.33 cm. So dekat sini kita dah apply kita punya thin length formula for question number 4. Okay. So conclusion, what conclusion can be made from this experiment? So check balik semula apa dia aim, to study the relationship between object distance and image distance. Okay, and then to determine the focal length of a thin lens using lens formula. So conclusion kena letakkan dua-dua tu lah. So ni, what is the relationship? Ni increasing or decreasing? And then apa bentuk dia? Ni linear So that awak kena bagi tahu dia punya relationship adalah decreasing linearly. Okay. So dia punya relationship decreasing linearly, and then for aim number 2, determine the focal length. Focal length pun kita dah dapat dekat sini jawapan dia. Okay, the focal length is 13.33 cm. Benda dekat sini. And then yang ni, prepare complete a report. State the precaution to be taken to increase the accuracy of the result of this experiment. Ni benda yang biasa. Okay, the first tadi kita kata mesti carried out in a dark room, and then check yang ni lah. Okay, combat lens nak kena sharp, and then kena repeat dia punya eksperimen. Yang buat sekali kita boleh repeat 2-3 kali lah. Repeat 2-3 kali tu bukan bermakna yang awak buat eksperimen ni, okay, yang ni tadi you tak boleh repeat baca 2-3 kali tau dalam satu eksperimen. Macam mana nak kata? Contoh je. Okay, tadi first you adjust 15 cm. Okay, dia dah dapat 15 cm. And then you measure yang ni pula, you dapat 58. Okay, 58 cm. So tak boleh lah lepas tu kira benda yang sama. Tak, you kena buat settle semua dulu yang ni. Okay, dapatkan yang ni semua dulu, and then baru start daripada awal balik. Yang tu maksud dia repeat the experiment. Ni repeat step. Repeat step beza dengan repeat eksperimen. Kalau repeat eksperimen, you start daripada awal, daripada yang ni 15 cm semula, and then sampai 35 cm. Okay, tu pun kita dah discuss dulu dah. Form 1 lagi dah buat. Okay, so paper 3 settle. Ada 2-3 tadi benda yang saya fokuskan, which is what is best fit line. Kita kena balance, and then dia mesti smooth, tak boleh nak ada putus-putus. Kalau siapa yang guna pembaris pendek tu, you buat 2 kali, dia nampak macam garis tu tak bersambung dengan baik, so that kita tak bagi markah untuk best fit line. And then dia mesti balance, which is kalau ada dotted yang tak kena pada line tu tadi, dia mesti tak boleh lebih daripada 1 dia punya bezel tu tadi. Okay, and then dia punya triangle mesti at least 4 times 3 box, which is 1 box mesti 2 cm lah. Okay, and then solving problems involving the thin lens formula. So here we have 2 lens, convex lens and concave lens. So yang ni concave negatif, kalau convex positif, dia punya focal length. Okay, and then image distance. Okay, image biasanya untuk convex lens kita akan dapat real. Okay. And then
opposite side of the image. Opposite side of the object. Okay, kita dapat real. Sebab apa? Sebab ini lens. Okay, kalau lens dia boleh tembus. Beza dengan mirror. Kalau mirror, kita bagi tahu image tu tadi adalah virtual ataupun real, macam mana. Kalau dekat dalam, kita bagi tahu dia tu tadi virtual. Ini nanti kita discuss untuk mirror pula lah. Saya tak nak confuse-kan awak. Tapi lens sifat dia mesti boleh refract lah. Dia boleh tembus. Okay, that's why kalau tembus, dia real. Okay, untuk concave lens, virtual. Sebab apa? Sebab dia tak tembus pun, dia patah balik semula. Tengok dekat atas topik sebelum ni. Okay, concave lens, convex lens. So that, yang ni pun saya dah bagi tahu dah dalam kelas. Macam mana nak tentukan concave. Concave, dia C dekat sini . Kalau convex, converging lah. So fokus pada satu saja. Okay. Bentuk dia mesti macam cekung lah. Bila cekung, dia macam diverge. Diverge, dia macam die kan. C, cekung. Macam penagih dadah. Penagih dadah macam nak mampus, macam nak die kan. So that kita lukis macam ni. Then kalau image dia pun macam tu juga. Tadi yang dia bagi tahu apa dia real, apa dia virtual tu tadi. So that ini tak. Okay, yang ni virtual. So that image dia dekat sini. Kalau dekat sini kita tengok real ni tadi. Kalau tembus tu real. Okay, tembus tu real. Just yang ni je. Sebab kita tak nampak dia punya image dekat sini. Tak boleh nak lukis. Sebab dia tak bersambung kan. Kalau macam ni bersambung. First line, terus pergi dekat focus. Second line, lalu dekat center. Dapat macam tu, tak ada masalah lah. So kalau yang macam ni, dia tak bersambung, so that kita bagi tahu dia virtual lah. Sama juga yang ni. Okay, so that yang kalau macam ni, dia lagi makin lama, dia makin further away. Dua line ni tadi. So you kena extrapolate pergi dekat belakang untuk dia bersambung. That's why dia akan dapat macam ni lah. Yang ni tak boleh. You buat macam mana pun dia tak akan bersambung. So that yang ni akan jadi virtual dekat belakang. Okay, sebab dia tak tembus. Bila tak tembus, so that virtual. Okay, bila tembus, kita bagi tahu dia sebagai real. Ini nak kena banyak tengok the previous topic. So concave lens tadi tengoklah yang macam diverge tu tadi kan. Diverge. Sebab apa? Sebab dia C dekat sini, cekung. And then dia macam nak mati, macam penagih dadah. So that virtual tu tadi apa? Saya dah bagi tahu. Dia tak tembus. Yang ni tadi converging lens, biasanya dia tembus. That's why dia real. Okay. Opposite side of the object. So that object sebelah sini, dia punya image dekat selepas lens. Kalau untuk concave lens, virtual sebab dia mesti on the same side as the object. Dia tak tembus. Image tu tadi tak lepas daripada lens tu tadi. Saya kita bagi tahu macam tu. Okay. So yang ni calculation sajalah. Example 1, you boleh tengok. Sebab kejap lagi saya nak bagi awak kerja dulu. Lepas tu saya nak minta awak untuk hantar kerja tu. Okay. Apa kejap lagi lah. Okay. Convex lens. So that kalau macam ni, soalan macam ni, dah ada je convex lens, you kena highlight kan convex lens. Sebab apa? Dekat sini dah ada information. Focal length untuk convex lens mesti positif. Kalau concave lens,
you highlight, you terus letakkan dia punya F negatif. Okay, so convex lens has focal length 12 cm. Determine the characteristic and the position of the image form and the linear magnification. Linear magnification ada dalam formula lah. Sebelum ni pun dah ada, you boleh tengok. Okay, when the object distance is 18 cm, so that letakkan saja object distance is U and focal length letak dekat situ positif. Okay, so apply the thin lens formula, you dapat jawapan dia ini. Okay, so magnification V over U. Okay, so you dapat magnification dia adalah 2. So kita bagi dahulu dekat sini sebab you dapat 2 lagi besar. The image is real, inverted and magnified. Kenapa? Sebab ni tadilah dia dah tahu real image. Okay, ni kalau you nak lukis pun boleh jugalah. Nak tahu sama ada dia inverted ataupun tak. Okay. And opposite side of the object. So image magnified is 2 times. Sebab kita dah buktikan dekat sini. Okay. Second question. U for cm. Kita gunakan convex lens. So masukkan dalam formula dapat macam ni. And then what is V? V dekat sini you dapat negatif. Apa tu bunyi? Tak apa-apa. Okay. So that walaupun dekat sini V negatif 6 cm, tapi for linear magnification. So that yang ni bukan magnification, kita tak ada positif negatif pun. Okay. So abaikan saja dia punya value negatif tu, buat saja 6/4, so that kita akan dapat 1.5. So same, image is virtual. Sebab apa? Kita dapat negatif. Kalau positif tu tadi, kita anggap sebagai real. Kalau negatif, dia dah opposite. So that image kita akan dapat adalah virtual, upright and magnified. Okay. Dia mesti terbalik dengan ni tadi lah. Ni real, inverted. Yang kalau ni virtual and upright. Ataupun you boleh compare dia punya value V tu tadi. Kalau V lagi besar daripada U, apa jadi? Kalau U lagi besar daripada V, apa jadi? Apa semua tu you boleh check balik lah dekat previous topic. Okay. An image is located 6 cm from the lens and on the same side as the object. Sebab kita bagi tahu tadi dia virtual. Bila virtual dia mesti same side lah. Okay. An image is magnified 1.5 times. Based on this one. Ni kena tengok betul-betul balik lah. Saya tak boleh nak buat lama-lama sebab nanti takut data lagi. Okay. And then example 2. An object with height of 6 cm is placed 60 cm from concave lens. So that concave lens dah kena tahu dia sama ada negatif atau positif. Tengok balik semula dekat atas ni. Okay, concave lens, focal length mesti negatif. And then mesti virtual. Okay. Ni dia punya height lah, H. Yang ni dia punya U. Okay, 60 cm. Focal length dia negatif. Okay. And then determine the position and the size of the image form. State the characteristic of the image form. So that number 1 now you dah tahu ni tadi. And then focal length dia mesti negatif. And then apply saja thin lens formula. Masukkan dalam tu semua. And then you akan dapat jawapan dia V equal to negative 20 cm. And then dekat sini you can apply dia punya, dia nak cari height kan, height dia berapa. Okay, state the characteristic. So that tak ada masalah. Kita ada formula linear of magnification V over U ataupun height of image divided by height of the object.
So that V image, U object, sama jugalah. Kalau untuk height pun macam tu juga kita apply. So that kita apply ni saja. Tengok ni walaupun ni ada negatif, tapi bila kita masuk untuk magnification, no more negative or positive, kita boleh abaikan. So that kita akan dapat the height of the image is 3 cm. So compare dengan dia punya object. The height of the object is 9 cm. So that mana lagi besar? Of course object. And then kita beritahu dekat sini, image is virtual, upright and diminished. Okay, kalau virtual upright lah and diminished. And then kita boleh bagi tahu dekat sini, the image is 20 cm from the length and as the same side as the object. Sebab dia virtual kan. And image height is 3 cm. Dapat dekat sini lah. Ni you kena explain habis yang dekat sini. Okay. So yang ni pun tadi kita dah tengok apa kalau convex lens macam mana. You just apply saja thin lens formula tu. Yang ni saya nak minta awak untuk buat latihan yang ni. Sekejap lagi saya kongsikan link. Saya minta awak untuk upload tugasan dekat situ. Okay. So any question right now? Ni you buat sekarang tau. You buat sekarang, you hantar sebelum 12.30. Okay. You buat sekarang yang ni. Based on apa yang kita discuss tadi. Okay guys. Itu saja. Ada apa-apa soalan? Sebab saya nak terus check nanti dia punya jawapan. Okay, kalau tak ada, kita stop dulu. You terus buat tugasan. Formative 6.4. You tulis saja dekat mana, nanti you snap gambar dia tu, you upload dekat yang link saya bagi. Alright, okay. Thank you.